Mak Kona, dah lama tak nampak. Kau gimana selama ni? Aku cakap dengan kau ni. Dah mana cakap dengan dia gila. Aku tak gila, aku tak ada suara sebab tu aku tak cakap. Kau ketawa aku, okey? Tak apa. Lag kau pun. Dah lama tak dapat kau. Jadi jumpa tak ada suara. Lag Kira cik. lag Tunggu gurau pun. Berapa cik? RM1. Tak nak beli kedai Zainab je lah.